Hai, selamat datang semua. Pernah tak anda terfikir macam mana sesebuah tempat tu dapat nama dia? Hari ini kita nak bongkar satu kisah asal usul nama yang sangat menarik, Pasir Mas. Nama dia kalau kita tengok memang simple je, pasir dan mas. Dua perkataan inilah yang jadi tunjang utama cerita kita hari ini. Okey, jom kita fikirkan. Bahagian pasir tu macam logik lah kan sebab ada sungai. Tapi dari mana pula datangnya emas? Haa, ah, dekat sinilah ceritanya mula jadi sangat-sangat best. Teori yang pertama ni, dia bawa kita masuk ke dunia legenda. Sebuah kisah yang ada unsur-unsur majis dan penuh dengan misteri. Kisah dia macam ni. Dulu ada satu penempatan yang dibuka oleh seorang bernama Cik Leh Tok Pendekar. Suasana kat situ jadi lain sikit bila ada seorang guru agama dari Bacok datang untuk mengajar. Dan dari sinilah benda-benda pelik mula jadi. Beberapa hari lepas guru tu balik, tiba-tiba muncul tiga biji mangkuk emas dari dalam semak. Macam tu je. Bukan setakat tu, mangkuk-mangkuk ni mula berpusing laju sampai jadi macam puting belion kecil. Orang kampung yang nampak semua tu terkejut gila dan mula bersorak. Mereka semua menjerit, Mas! Mas! Sebab nampak benda berkilau macam emas betul-betul depan mata. Bayangkanlah betapa kecohnya masa tu. Jadi dari situlah datangnya gabungan dua perkataan tu. Pasir sebab kawasan tu memang berpasir luas dekat tepi sungai dan mas sebab sorakan orang ramai pasal mangkuk mas tu. Maka menurut legenda ni lahirlah nama Pasir Mas. Tapi Jangan ingat cerita dia habis kat situ je tau. Ada satu lagi versi dan versi ni langsung tak sama dan tak ada unsur magic pun. Sekarang, jom kita tengok pula versi kedua cerita ni. Yang ni lebih berasaskan sejarah dan pemerhatian seorang pegawai pentadbir pada zaman tu. Ha, yang menariknya menurut versi ni tempat tu dulu nama dia lain tau. Bukan Pasir Mas tapi Pengkalan Pasir. Jadi ini sebenarnya kisah pasal satu proses penjenamaan semula yang rasmi. Peristiwa ni dikatakan berlaku sekitar tahun 1900. Ketua jajahan masa tu, pejabat di pula lokasinya memang strategik, betul-betul menghadap Sungai Kelantan. Dan dari sinilah ilham tu datang. Cuba bayangkan setiap pagi bila matahari terbit, ketua jajahan ni nampak pemandangan pasir sungai yang basah tu berkilau-kilau kena cahaya matahari. Memang nampak macam emas betul. Mesti cantik gila kan? Jadi tak ada magic-magic pun. Cuma sebab pemandangan cantik tu je, beliau pun secara rasmi menukar nama penggalan pasir kepada pasir emas. Simple, puitis dan agak logik kan? Okey, jadi sekarang kita dah ada dua cerita yang memang lain sangat kan? Satu cerita magic, satu lagi cerita pasal pentadbiran. Jadi mana satu yang betul ni? Jom kita bandingkan dua-duanya. Kalau dalam legenda, sumber emas tu datang dari mangkuk ajaib. Dalam sejarah pula, ia cuma cahaya matahari. Watak utama pun lain. Seorang guru agama yang misteri lawan seorang ketua jajahan. Versi legenda ni tak ada tarikh, manakala versi sejarah pula spesifik sekitar tahun 1900. Penjelasannya, satu, peristiwa gaib, satu lagi, penjenamaan semula rasmi, memang jauh beza. Dan yang paling menarik, sumber rujukan kita sendiri pun mengaku benda ni. Petikan ni terus terang cakap yang memang wujud macam-macam pendapat pasal asal nama Pasir Mas ni. Maksudnya apa? Maksudnya, tak ada satu jawapan yang betul-betul sahih. Kedua-dua cerita ni, yang legenda dengan yang sejarah, dua-dua hidup dalam masyarakat. Dan mungkin sebab itulah identiti Pasir Mas ni jadi begitu unik dan kaya. Jadi ini tinggalkan kita dengan satu soalan besar untuk difikirkan kan? Bila kita bercerita pasal asal-usul sesuatu tempat, mana yang lagi penting agaknya? Mitos yang membakar imajinasi atau fakta sejarah yang jelas tercatat dalam peta? Satu soalan yang menarik kan? Fikir-fikirkan.